Viper, be careful with that gas. Dekat tu. Viper, be careful with that gas. So, wah. Come on lah, gas tu dia punya oksigen tu. Alah, tak ada orang. Tak somebody was covering me. Weapon sial dia bunuh kita. Oh, on the left tadi emang. Ya, actually aku nak headshot bunuh tu. Last player standing. What? Jangan sebut headshot video, kan dah kena. Ya, aku nak headshot dia. Satu lah. Out of charge. Oh! One enemy remains. Kantoi. Kantoi lah. Mana dia? Dia turun, dia turun. Bakang! Oh, dia defuse, dia defuse. Boleh bom, boleh bom. Bomb buddy out. Oh, okay. Lemah, kena mati. Apa yang bodoh? Kelah. Bapak pun defuse kan? What the fuck, Hayden bro? Buat gila lah, tepat lah tu boleh. Anyone have fun to spare? You like a boot like you want to.